O sea, la ciudadanía cuni, ¿cómo se sostiene aquí? Ah, tu dia. Nampak dah. Dah ada cara dah. Okey. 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 Yang ni pula. Tak ada ke? Biar, biar, biar. Memang kadang-kadang ada lama ni. Besar tu lah. Tahan, tahan. Biar dia tarik. Weh, biar betul. Gaik dan kot. Kau ni, ya, ya. Kau kompil tu tak? Oh, tu tengok dah lari tu betul. Ke mana? Oh, tengok joran ni nak main tak? Oh, tengok dah. Tengok dah. Joran lembut memang tak lepas lah. Tengok akal. Tengok sini. Berjaya. Dah, besar apa dah? Tengok udang besar mana? Oh, panjang spek tau! Panjang spek dia! Oh, oh!